Sedikit perkembangan, Dewan Rakyat Kerajaan tidak pernah meminggirkan kebajikan golongan berpendapatan pertengahan atau M40 dengan memberikan pelbagai bantuan untuk membela nasib mereka masuk perkhidmatan kesihatan menerusi Kementerian Kesihatan. Ya, Menterinya Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata perkhidmatan kesihatan di fasiliti KKM adalah bersubsidi bagi seluruh rakyat Malaysia termasuk golongan M40. Kadar bayaran minima atau percuma, ya, charge yang kita kenakan RM1 RM1 ringgit bagi pesakit luar as an outpatient dan RM5 bagi klinik pakar. Charge maksima bagi pesakit kelas 3 pula adalah tidak melebihi RM500, cap pada RM500 bagi setiap kemasukan as an inpatient. Kita cakap tadi outpatient ini inpatient, setiap kemasukan hospital. Untuk warga emas pula diberikan diskaun 50%, ya, dan dikenakan maksimum charge sebanyak RM250 sahaja. Nah, pemegang kad OKU juga diberi pengecualian, ya, seterusnya seluruhnya di kelas 3. Beliau menjawab soalan Ku Poi Tiong, PH Kota Melaka yang meminta Menteri Kesihatan nyatakan inisiatif kesihatan yang sedia ada dan yang bakal diperkenalkan untuk golongan berpendapatan M40. Pada perkembangan lain, Datuk Seri Zulkifli juga menyatakan KKM mempunyai mekanisme dalam membantu pesakit-pesakit yang tidak mampu dan kurang berkemampuan melalui tabung bantuan perubatan yang ditubuhkan sejak tahun 2005.